السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي واعتصامي الا بالله عليك توكلت واليك انيب الحمد لله الخائل شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان

rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah kita panjatkan sedikit kesyukuran kepada Allah Subhanahu taala dan terima kasih khusus kepada saudara Dr. Samsuri dan Naib Chancellor UMT yang mengambil inisiatif menganjur majlis supaya dapat kita tingkatkan kesefahaman kerjasama di antara persekutuan dan negeri dan juga perkembangan serta kemajuan institut pendidikan tinggi. Saya mulakan dengan membaca sepotong ayat Quran mengenai Ramadhan kerana ini akhir Ramadhan. Dan tanggungjawab kita bersama memperingatkan dalam apa juga kesibukan. Kita jangan putus untuk meningkatkan doa kita malam ini malam 25. Supaya dapat kita manfaatkan tarbiyah, ruhiyah, madrasah, Ramadan. bulan ramadhan juga bulan turunnya Al-Quran dan Quran itu harus difahami dibaca, difahami, dihadam dan diamalkan kerana ia adalah petunjuk bagi manusia tidak mungkin jadi petunjuk kalau kefahamannya itu dangkal tidak ada petunjuk kalau tidak kesedaran, kefahaman, keikhlasan untuk memahami dan mengamalkannya sebab itu pernah pejuang Islam menyebut Quran itu dan generasi Al Quran, jadi generasi di mana turunnya Al Quran kepada Nabi Muhammad SAW itu generasi Quran yang istimewa atau unik, Jil Al Jil generasi, Al Jilun Quraniun Farid generasi Quran yang istimewa atau unik. Mudah-mudahan kita dapat. Kefahaman yang lebih Kerana ia jaminan daripada Al-Quran Daripada Allah SWT Al-Quran itu menjadi petunjuk kepada manusia Supaya kita dapat membuat penilaian Di antara hak dan batil Ma'ruf dan nungka Kebenaran dan kepalsuan Dan ini yang ditentukan Bukan pandangan pribadi Bukan pandangan kelompok Tapi pandangan Al-Quran Yang mudah-mudahan Kita tambah bunajat pada malam ini dan saki Ramadhan jangan mesiasiakan dan saya juga memperingatkan diri saya kerana dalam simpang siur ke program-program ini kita harus menumpukan utamanya waktu malam untuk tambah benda kepada Allah Subhanahu Wataala. Yang kedua ialah tentang ini permintaan tadi banyak tadi sebenarnya dalam bisikan dengan menteri besar sebelum majlis ni jadi tak apalah itu biasa Jadi mana kita kita menfaatkan waktu perbincangan Untuk membawa isu-isu negeri dan rakyat Betul juga Naib Chancellor UMT pun menumpang tuah Untuk bawa fail yang tebal Untuk saya telah Jadi <laughs> Jadi saya sebut oleh kerana KSN orang Tengganu Saya bagi fail untuk kepada KSN dan saya fikir ini satu hal yang bersabar Sebab itu dia hubungan Walaupun UMT dan Universiti Sultan Sultan Abidin itu di bawah Menteri Pendidikan Tinggi ya. Tetapi kita menefaatkan untuk saya mendengar, KSM mendengar Keluhan dan hal-hal yang boleh meringankan beban universiti, pelajar Selain daripada meningkatkan mutu pendidikan kita tahu dalam pendidikan ini kita memang strive for excellence. Ya. Tetapi kita juga tahu bahawa rumusan hadis dari Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu itqan fil amal. Dan apakah amal yang lebih penting ke dalam pusat pengajian tinggi ialah amal yang menjurus kepada excellence atau kecemerlangan. Ada hal yang baru yang disebut kepada saya iaitu tentang masalah di Tasik Kenyih kerana berlaku runtuhan dan menjamin keselamatan kawasan dan saya bincang dengan Tan Sri KSN kalau itu benar-benar satu hal yang mendesak ya, kalau untuk menjamin keselamatan untuk menjamin juga bukan keselamatan kawasan Terengganu tetapi kawasan Terengganu kerana pelimpahan air dan kerusakan mungkin berlaku maka tentu saya akan bagi perhatian segera ya. Walaupun Menteri besar itu daripada parti lain, dia tak tak jadi masalah. Dia kalau masalah masalah rakyat, kita harus bersama. Jadi saya ini gurau masalah parti yang bimbang. Tapi saya nak, nak tunjukkan di sini itulah cara kita dalam bekerjasama. Saya dapat amanah, amanah ini untuk menjamin supaya ada perubahan. Ya. Uh, ada satu lagi yang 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 uh, saya maklum tentang projek tebatan banjir kerana tak mungkinlah kita tak boleh tambah ikhtiar meringankan beban rakyat kerusakan harta benda keselamatan nyawa dan diri walaupun kita tahu dalam makhasis syariah itu selain daripada din itu harga nyawa dan harta benda jadi kalau kita lihat dari konteks itu program ini harus disegerakan banjir setiap tahun sejak zaman Inggeris sampai sekarang tapi langkah-langkah harus diambil segera. Sebab itulah umpamanya saya dalam antara perkara yang keutamaan saya berikan adalah projek tebatan banjir dan melibatkan juga Dungun, Kemaman, Kelantan tentunya Sungai Golok dan sekarang ini Johor. Dan alhamdulillah kerana pengurusan kita lebih keras dan tegas, kita dapat jimatkan belanja dan tambah perutukan untuk Kelantan, Sungai Golok dan Johor, projek kedua yang akan disegerakan. Saya beri arahan supaya projek tebatan banjir itu disegerakan dan harap di dimulakan selewat-lewatnya pada akhir Jun. Ini maknanya tender. Tender ini sepenting saudara. Ada orang diremehkan. Kalau kita guna projek yang menelan belanja ratusan juta atau bilion ringgit Kemudian kita runding dengan sikit-sikit banyak peraturan. Maka kebocoran ketirisan itu berlaku. Sebab itu dalam kes tempatan banjir, sebagai contoh. Bila kita minta runding semula, batalkan kelulusan awal. Dan buka untuk tender terhad, tender segera. Itu kita dapat jimat sekitar 1.8 ke 2 bilion ringgit. Bila kita selamatkan 2 bilion ringgit, kita tambah satu di Johor, dan satu, sungai golok kelantan. Jadi jangan remehkan isu ini. Atau setengah orang nak permainkan, sekali batal, sekali terus tidak. Saya batalkan kelulusan awal sebelum dilaksanakan. Sekarang kita buka balik supaya dapat diurus secara tender cara pantas. Kerana selalu tender eh, susah kerajaan tahu dan penting besar. Karena kalau tender biasa tu setahun setahun 4 bulan baru nak boleh take off pelaksanaannya maka kita percepatkan kepada 3 bulan supaya proses uh, itu uh, tidak menjadi beban kepada masyarakat dan rakyat kerana banjir itu tidak tunggu kita terpaksa percepatkan supaya dapat mengurangkan beban tindakan ini Inilah sebagai contoh saya berikan kadang-kadang ada tanpa maklumat dan fakta pelbagai tomahan dikeluarkan dan kadang-kadang ia juga mempersulitkan hubungan ya, di antara persekutuan dan negeri sebab itu saya setuju dengan saranan uh, saudara Dr. Samsuri Menteri Besar supaya hubungan rundingan di pelbagai peringkat itu ditingkatkan dan umpamanya ada beberapa uh, usul kita tentang kaedah-kaedah pelaksanaan peruntukan kewangan. Ya. Dan saya setuju bahawa kita tidak lakukan secara unilateral. Kita akan bincang dengan uh, menteri besar, Setiausaha Kerajaan Negeri dan pengarah kewangan negeri supaya dapat difahami dan input daripada negeri itu akan dapat lakukan. Kebelakangan ini saya juga tegas dalam soal tata kelola. Terlalu apa erti pentadbiran, apalagi pentadbiran Islam? Kalau tidak dapat dijadikan satu pentadbiran yang bersih. Negara Malaysia ini malangnya dalam beberapa tahun kebelakangan ini dikenali di dunia bukan kerana kehebatannya, bukan kerana pembangunannya, bukan kerana kekuatan rakyatnya, tetapi dengan skandal rasuah termasuk satu 1MDB. Ada kebenarannya tetapi tidak adil kepada rakyat dan negara kerana ia tidak melibatkan ramai orang tetapi percayalah rasuah dan penyalahgunaan kuasa ini tidak hanya melibatkan satu syarikat atau satu pengalaman atau satu skandal dia menjadi apa dia dikatakan barah ini sistemik berlaku di banyak kementerian jabatan dan sebagainya semalam di Sungai Petani saya umumkan langkah segera oleh custom polis diraja menyiasat bagaimana bertong-tong dadah boleh sampai ke Australia dan kerajaan Australia memaklumkan ia berpunca dari pelabuhan Kelang saya katakan ini mengaibkan dalam keadaan kita tegas dan keras mengambil tindakan mengapa boleh berlaku kebocoran begitu ini sebagai contoh ya hal-hal ini harus diwaspadai melalui tindakan yang serius dan bersungguh-sungguh dan tidak betul ansur tidak peduli apa kedudukan mereka apa title mereka tun atau tansri atau datuk atau apa parti yang mereka wakili harus ada kesediaan dan saya mahu semua rakyat tidak kira kecenderungan parti untuk faham untuk menyelamatkan negara Malaysia ini kita membersihkan negara daripada rompakan dan pegangai menyakau harta benda rakyat. Dan ini kita lakukan dan saya akan gunakan segala kekuatan yang ada untuk pastikan ia berlaku. Percayalah saudara, nasib orang Melayu, umat Islam tidak akan terbela dan terjamin sekiranya negara ini tidak dapat dibersihkan daripada amalan memperkayakan seseorang. Jadi Perdana Menteri ukurannya apa? Kekayaan yang melimpah ranah. Jadi Menteri Kewangan lagi ada peluang. Jadi Menteri atau Menteri Besar atau Ahli Mesyuarat Kerajaan Negeri tidak boleh dijadikan satu kesempatan untuk memperkayakan diri dan keluarga. Dan inilah tekad saya dan Alhamdulillah setakat ini kita terus bertindak Walaupun ia tentunya akan menghadapi banyak tindakan saya beri contoh tadi tempatan banjir. Apa makna pengurusan dan tata kelola yang baik? Apa maknanya ada kesan kepada rakyat? Maknanya projek tempatan banjir boleh ditambah. Satu di Johor, satu di Kelantan. Bila kita jimatkan belanja melalui projek yang telus. Ada yang lain-lain. Kadang-kadang kita guna, kita kata ini projek khas untuk Bumi Putera. Saya setuju. Semalam saya di Pulau Pinang. Saya memusikan untuk hidupkan semula kuasa atau Majlis Pemandu Bumi Putra Pulau Pinang. Karena di Pulau Pinang Melayu itu minoriti. Dulu kita ada projek ini tapi malap beberapa tahun. Maka semalam saya hidupkan semula dengan projek membangkitkan peluang perumahan perniagaan orang-orang Melayu Pulau Pinang dengan suntikan dana awal pinjaman 200 juta ringgit untuk menunjukkan bahawa kita perlu tetapi kalau dana bumi putra itu atas nama menyelamatkan dan meningkatkan kedudukan Melayu tetapi hilang tiris dan boros maka kesannya tidak ke mana seperti mana kita lihat apa yang berlaku dalam dana wibawa banyak orang serang saya bab ini saya nak tegangkan jana Bawa itu tak salah projek dia ini projek khas untuk bantu Bumi Putera syarikat Bumi Putera tetapi ada syarikat Cina yang memperoleh projek alasan apa yang boleh kita berikan dan kemudian seperti mana sudah tahu banyak kejadian berlaku saudara dalam hal ini kita perlu jelas merantas semua parti atau kepentingan kaum bahawa matlamat kita menyelamatkan negara kita saya bagi contoh bila kita ada ruang peluang apa yang kita boleh lakukan sudah tahu di Terengganu ini juga ada pesawah terutama di kawasan Besut di utara utara Terengganu ya di Kelantan ramai di Kedah Utara Seberang Perai, Pulau Pinang, Selangor dan Krian, Sungai Maning, Perak. Dan sekarang dah tumpuk-tumpuk di Sabah, Sarawak. Dan pesawah ini umumnya kategori paling miskin. 95% Melayu dan majoritinya dalam kategori miskin. Kerajaan tadahulu berikan projek import beras ini kepada uh, Bernas, kepada Tan Sri Said Mokhtar seorang saudagar Melayu yang berjaya dan dapat uh, mengendali pelabuhan dengan cukup cekap terutama Tanjung Pelepas. Dari kita sebagai kerajaan tentu harus bantu. Tetapi kita juga faham dalam tindakan itu, hmm? bernas umpamanya. Apa yang saya buat selepas saya jadi Perdana Menteri, panggil Tan Sri saya saya kata sawah padi ini paling miskin. Boleh tak kamu gunakan kekuatan, keuntungan pulang balik kepada pesawah padi? Saya tidak paksa, saya bincang dulu. Maka dia setuju 10 juta bulan Disember tahun lalu, 50 juta tahun ini. Kemudian saya bincang lagi sebelum saya bentangkan belanjawan Madani. Dia kata baik, kerana orang-orang petani-petani dan pesawah padi itu miskin 30% keuntungan akan dikembalikan kepada pesawah padi ya. Jadi saudara Ini keputusan dasar politik Panggil saya Mokta Beri Maknanya jumlah mungkin 100 atau 150 juta Satu tahun Untuk pesawah padi atau sebaliknya saya boleh pilih panggil saya Mokhtar jangan fikir soal pesawah padi minta itu dana itu diberi kepada saya atau keluarga saya atau parti saya ini yang pernah berlaku dulu kalau ada orang anggap ini satu perkara yang tak salah dari segi Islam, itu dia punya hal saya tidak fikir amalan sebegini harus diteruskan dalam kerajaan sekarang kalau kita mau menyelamatkan rakyat dan negara. Inilah yang saya sebut dan antara langkah yang kita sebut konsep madani. Orang boleh setuju, orang tidak setuju. Madani ini bagi kita, saya percaya di kalangan wakil mahasiswa pun tahu, kita mula dengan perjanjian Madinah di bawah pimpinan Rasulullah SAW. Tentunya asasnya keyakinan dan akidah dakwah dan ilmu ya. dan pembentukan satu sistem yang adil dalam masyarakat Al Farabi menulis Al Madinah Fadilah negara yang dianggap negara contoh yang dia sebut bila dia jelaskan apa dia baldatun tayyibatun warabun ghafur kata dia ini di Madinah Fadilah yang terasnya keyakinan agama tapi konsep keadilannya pemerataan ekonominya merakyatkan dalam semua sistem pendidikan dari din adian dan madinah dari madinah istilah tamadun itu lahir maknanya tamadun itu daripada konsep yang madani Kita boleh pertikai hujah dan saya masih mendengar teguran, keritakan, cadangan dan tidak salah orang memberikan teguran dan cadangan. Tapi tidak benar untuk menggunakan Madinah ni, eh, Madani atau belajawan Madani sebagai sesuatu yang mungkar. Kerana ia usaha konsep pembangunan negara pertama kali yang ada asas kepada keyakinan agama yang adalah asas tentang nilai dan akhlak yang merentas semua kita bincang pembangunan dan kemampanan pertumbuhan ekonomi tidak sah kalau tidak ada nilai dan akhlak yang menyentuh soal keadilan sebab itu umpama jadi parlimen bila ada yang menyerang saya dan gunakan ayat al-Quran bahawa belanja madani ini belanja yang yang membawa kepada kemungkaran dan bentuk penipuan. Guna ayat, saya ingat lagi baca ayat itu. Saya rasa bingung, ini bukan cara kita berdialog. Ini bukan cara kita bermesyuarah. Kita boleh berbeda pendapat, tidak, tapi tidak boleh menghukum. Siapa kita untuk menghukum orang dengan sewenang-wenang semata-mata kerana kita berbeda pendapat. Mari kita bacakan ayat. Atak murunan nasabil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun rumusan dia belanja madadi itu membawa kepada kerugian dan kemungkaran dalam menjawabnya saya baca tadi dan saya sambung tak murunan nasib wal bibir wa tansaw wasta'inu bis sabri was salah wa inna hala illa ala khusyain allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun maka dia baca ayat tu bagi panjang dia tahu bahawa akhirnya peringatan kepada kita semua supaya jangan bicara hal yang berbeza daripada keyakinan kita dan menyempurnakan salat dengan khusyuk maka tidaklah harus ada per perbalahan sehingga mudah menjatuhkan hukum sebab itu saya dalam hadiran hari ini ucap terima kasihlah kepada saudara Menteri Besar kerana mengambil pendekatan yang yang sederhana memberi pandangan mengeluh dalam beberapa, perkara, beberapa perkara, memberi teguran dan saya terima dalam hubungan kita bukan saja um, kerajaan persekutuan dan negeri tapi dalam hubungan manusiawi persahabatan dengan kita saya bagi jaminan insyaallah dia tidak akan um, mengurangkan uh, betul -betul, pendirian kita tu uh, mengelak daripada meneruskan kerjasama Pilihan raya ada dan saudara pilih. Itu keputusan dan kita harus hormati dalam sistem demokrasi. Mari pilihan raya sekali lagi kita bertempur cara yang wajar yang diizinkan. Dan setelah itu teruskan kerana jangan kita korbankan kepentingan rakyat. Sebab itu saya keutamaan saya selainnya itu adalah untuk membasmi kemiskinan. Ada sekarang ini 130 ribu keluarga ketua keluarga miskin tegar dia fakir di negara kita dan saya arahkan seluruh kabinet seluruh jentera kerajaan tan sri KSN ada tanpa tolak ansur dan kecuali mesti dan wajib selesaikan masalah kemiskinan tegar tahun ini juga Ada yang pertikaian dan yang tidak Saudara Ratus bilion Peruntukan kita satu tahun Operating dan dan, dan development expenditure Tak adalah mustahil Dan nampak lemah Dan kacau Malah rusak sistem negara Kalau tak dapat tangani masalah ini Ini bukan masalah kemiskinan Masalah kemiskinan tegak kita belajar pengalaman Khalifah Umar Al Aziz. Malu kita. Kalau Sena Umar itu dalam masa dua tahun tiga bulan Umar Al Aziz dapat menyelesaikan masalah kefakiran kemiskinan. Kita merdeka dengan segala kemewahan dan tidak dapat menyelesaikan. Jadi saya ucap terima kasih kerana dalam menyalurkan dana termasuk kepada Terengganu dan Kelantan. Peruntukan ini dipersetujui supaya keutamaan kita mesti menyelesaikan ya, masalah kemiskinan tegal. Dan untuk tujuan pembasman kemiskinan bagi manfaat rakyat Terengganu Saya buat um, perkiraan menyeluruh itu lebih 200 juta diperuntukkan untuk negeri termasuk negeri Terengganu dan ini selain daripada langkah-langkah lain diambil sudah belum pernah dalam sejarah perutukan seperti yang saya sebut tak dikurangkan malah untuk Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis seperti juga negeri-negeri lain semuanya ditambah <tuk> ini ini berbeza daripada yang dengar kempen-kempen di bawah tu lain saya ada rekodnya dan insya Allah pada hari Selasa dalam Selasa dalam surat kewangan negeri saya akan bentangkan dengan lebih terperinci lagi bentuk peruntukan tersebut. Keduanya belum pernah dalam sejarah kita beri peruntukan kepada nelayan, petani, pesawah padi, pekebun kecil seperti mana kita lakukan tahun ini. Ada saja ruang kita tambah semua kategori ini petani nelayan pekebun kecil pesawah padi ya kita tambah uh, peruntukan ini saya tidak perlu ulang saya telah umumkan tetapi saya nak jelaskan di sini ya, mengapa perlu tata kelola yang baik mengapa dituntut supaya kita menentang rasuah dan mengelak daripada keterisan dan keborosan. Wang itu boleh dipulangkan kepada rakyat. Sebab itu saudara, saudara harus faham kalau kaedah pendekatannya seperti lama ia tidak mungkin akan memberikan kesan yang baik. Jadi percayalah selagi saya punya mandat untuk memutuai kerajaan perpaduan ini satu hal yang saya tidak akan tolak amso setelah sesudah tahu menunggu sekian lama masuk keluar penjara sampai dah umur pun dah agak lewat sedikit dah ya. kalau ada orang menjangka kan saya jadi Perdana Menteri tahun 1999 di 1999 saya uh, bercuti di Istana Henggap Sungai Buloh ya. dan tapi sekarang ada jadi itulah tekad saya saya akan lakukan dan kalau ini bermakna ada beberapa langkah yang harus kita tingkatkan kerjasama dengan negeri, insyaallah saya lakukan. Saya tidak ada masalah sama sekali. Semua saya harap rakan-rakan saya di negeri, terutama dengan negeri yang membangkang di peringkat persekutuan juga akan berikan kerjasama supaya dan laluan supaya dapat kita lakukan dengan cara yang baik. Ini tidak bermakna saya beritahu kepada saudara Dr. Samsuri tidak bermana tidak boleh teguran atau kritikan atau menyanggah beberapa pandangan saya tidak ada masalah tapi berbeda dengan serangan pribadi atau usaha untuk memecah belahkan saya tidak boleh tolak ansur hal yang sedemikian jadi sekali lagi lah saya ucap terima kasih dan ada hal-hal yang ...mau disebut tentang peruntukan ni ...tapi saya ingat... ...susulah mahu nak dengar juga ya... ...peruntukan pembangunan 4 negeri... ...kita tambah ya... ...daripada tahun 22 ke 23... Um, ...6.2 bilion ringgit... ...untuk Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis... ...dan uh, untuk Terengganu pemberian negeri ditambah menjadi 410 juta ringgit peruntukan kecil di bawah kementerian satu kementerian saja kementerian desa dan wilayah untuk negeri Tengganu untuk projek jalan desa bangunan dan baik pulih rumah bekalan air luar bandar dan desa itu lebih 100 juta ringgit ini selain daripada pro projek yang diumumkan dan insyaAllah saya akan sempat bincang lagi dengan Menteri Besar pada hari Selasa akan datang sekali lagi saya ucap terima kasih Dr. Samsuri atas kesudian mengadakan majlis ini nampak tak ada kalau dengan kita macam saya datang tengah luar ada masalah saya tengok tak ada masalah pun tapi makan enak boleh ya eh? Maka kot naib chancellor jaga ke menteri besar. Kalau agak kurang enak kita boleh minta menteri besar tambah. sekali lagi ucap terima kasih, doa kepada Allah Taala jangan lupa kita ada beberapa baki hari Ramadhan uh, Ramadan Karim, kul antu bi khair. Mudah-mudahan kita nyemurnakan. Jangan fikir soal Syawal. Saya pergi mana pun ditanya. Tadi pun ditanya. Bila hari raya? Saya jawab sudah pun dijawab tegas tak ada tolak ansur. Hari raya adalah satu syawal. Hmm. Tetapi sekarang ini selesai ke Tingkatkan dalam ruh madrasah ruhiyah dan tarbiyah tarbiyah Ramadan ini dengan sebaiknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang amat berhormat Datu Sri di atas ucapan yang telah disampaikan.